Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka. Malaysia ku berdaulat, tanah tumpahnya darahku. Seperti yang kita ketahui, tema dan logo yang dipilih sempena Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia pada tahun ini, iaitu Malaysia Prihatin, adalah merupakan tema dan logo yang sama sebagaimana sambutan Hari Kebangsaan sebelum ini. Sesungguhnya, pemilihan tema yang sama ini adalah amat bertepatan sekali kerana ianya jelas menggambarkan kesatuan jati diri yang utuh serta kesinambungan usaha sama keseluruhan rakyat Malaysia dalam bersama-sama memerangi COVID-19. Ia juga turut menzahirkan keprihatinan pihak kerajaan dalam terus menangani isu kesihatan sejagat yang mana ia merangkumi pelbagai aspek alam sekitar, ekonomi dan sosial demi kelangsungan hidup rakyat Malaysia. Bagi warga kumpulan alam flora, sebagai sebahagian daripada barisan hadapan yang turut sama memerangi pandemik COVID-19 ini, kita akan terus committed dalam menyediakan persekitaran yang bersih, selamat serta lestari bagi seluruh rakyat Malaysia. Akhir kata, marilah kita bersatu teguh mendukung tema Malaysia Prihatin ini demi kesejahteraan negara yang kita cintai. Merdeka! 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 Terima kasih.